Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang diucapkan kepada semua warga pendidik, guru-guru serta para penonton yang saya hormati sekalian. Jadi sebelum kita memulakan sesi kita pada petang hari ini, saya akan membacakan beberapa peringatan mesra ya untuk melicinkan sesi perkongsian kita pada petang ini. Yang pertama untuk live chat, jadi sebarang soalan boleh diajukan di ruangan live chat dan presenter akan menjawab soalan dari semasa ke semasa mengikut kesesuaian. Yang kedua, mohon kerjasama untuk tidak memenuhkan ruangan chat kecuali untuk soalan dan perkara berkaitan sahaja bagi memastikan semua peserta tidak terlepas info penting. Yang ketiga, mohon kerjasama hentikan chat di ruangan live chat ketika link sijil diberikan bagi memudahkan urusan mengisi e-sijil. Yang kedua, untuk sijil dan SPL KPM, link akan diberikan setengah jam sebelum sesi berakhir. Link boleh diisi dengan menggunakan email e-didik dan email delima sahaja. Sijil hanya akan dijana untuk guru, kakitangan swasta dan bagi kakitangan kerajaan yang memerlukan sijil, boleh menjananya sendiri di laman web tertera https://esijil.edidik.my/sjs. Data SPL KPM semakan di web dan jananaan sijil akan dikemas kini dalam tempoh masa 36 jam. Okey, seterusnya saya akan saya ialah Cikgu Muhammad Razif Ibrahim bersiaran dari Kampar Perak selaku moderator bengkel kita pada petang ini yang bertajuk meningkatkan keterlibatan dan fokus murid melalui Blue Kit. Bersama-sama saya pada petang ini ialah Ustazah Asiah dan Cikgu Ben selaku host kita pada sesi petang ini. Jadi bagi memberkati lagi bagi kita pada petang ini, marilah sama-sama kita membacakan Ummul Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, saya berharap semua peserta, warga pendidik dan para penonton sekalian berada dalam keadaan bersedia, ceria dan bersemangat pada petang ini. Baiklah, bersama-sama kita pada petang ini ialah presenter kita. Saya perkenalkan Cikgu Umar Magiswari Muniandi. Selamat petang, Cikgu Umar. Selamat petang, Cikgu. Selamat petang. Sihat? Ya, sihat. Dan okay. Selamat petang kepada cikgu-cikgu yang menghadiri sisi ini. Ya. Selamat petang, everyone. Terima kasih, okay. Cikgu. Dan jadi terima kasih kita, yeah. Beri saya peluang di sini. Ya, okay. Sebelum kita bermula pada petang ini, bolehlah kiranya saya bacakan sedikit biar rata presenter kita pada petang ini. Yang nama diberi ialah Cikgu Umar Magiswari Muniandi, bertugas di SK Sungai 2 Batu Buah Pulau Pinang dan pendidik taraf pendidikan beliau mempunyai Bachelor Komunikasi, Major in Broadcasting dan juga KPLI Sekolah Rendah Diploma Perguruan pada tahun 2011. Pengalaman beliau sebagai guru selama 10 tahun, sebelum menjadi guru beliau ialah seorang pegawai bank dan minat beliau ialah dalam teknologi pendidikan. Jadi antara sumbangan beliau sehingga kini ialah yang pertama, menyampaikan ilmu-ilmu pendidikan kepada guru-guru melalui channel YouTube beliau yang bernama Teacher Magi. Jadi guru-guru bolehlah subscribe channel sebelah ini ya. Okay, yang kedua, beliau merupakan seorang guru akademi YouTuber yang memberi tuition percuma kepada murid. Pengajaran dilakukan secara live di YouTube. Seterusnya, beliau telah menyertai akademi YouTuber untuk belajar kaedah-kaedah yang betul untuk menghasilkan video-video yang berkualiti kepada para pendidik dan pelajar. Akademi YouTuber ialah satu akademi yang ditubuhkan untuk melahirkan lebih ramai YouTuber di kalangan guru Malaysia. Akademi ini telah melatih guru-guru di Malaysia untuk menghasilkan video-video berunsur pendidikan seperti tutorial dan video pengajaran dengan cara yang betul. Banyak video PDBC telah dihasilkan oleh guru-guru di Akademi YouTuber. Selain itu, akademi ini juga memberi tuition percuma kepada guru-guru dan murid-murid. Guru-guru dalam akademi ini melakukan pengajaran secara online, secara live di channel YouTube. Ini adalah inisiatif untuk membantu para pelajar untuk belajar ketika pandemik COVID-19. Jadi tanpa membuang masa lagi, dengan ini dipersilakan pembentang kita pada petang ini, Teacher Magi dengan tajuk perkongsian yang bertajuk meningkatkan keterlibatan dengan fokus murid dengan booklet. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okey, terima kasih Cikgu. Sekarang saya akan mulakan sisi saya yang bertajuk. Saya share screen sekarang. Okey. Tajuk saya untuk hari ini adalah tingkatkan keterlibatan dan fokus murid dengan booklet. Masa
Ya, sebelum itu terima kasih dan juga selamat petang kepada semua guru yang hadir dalam sesi ini. Okey, mungkin BlueKit adalah BlueKit dan kita sebut sebagai BlueKit adalah satu aplikasi yang sangat menarik. Nanti kita tengok secara hands-on ya. Okey. So main fokus saya adalah macam mana kita nak tingkatkan keterlibatan dan fokus murid dengan BlueKit. Okey. Sebelum itu saya perkenalkan diri saya seperti yang moderator dah kenalkan. Ini adalah nama penuh saya Umar Maghishwari Muniandi. Saya bertugas di SK Sungai Dua Batuat Pulau Pinang dan saya merupakan seorang ahli akademi YouTuber. Dan channel anda boleh message saya kalau ada apa-apa pertanyaan pasal BlueKit ini nanti di channel YouTube saya atau Facebook saya atau Telegram saya. Minat saya dalam teknologi pendidikan yang membuatkan saya mewujudkan channel YouTube saya di mana di sini saya melakukan kebanyakan video-video saya adalah tentang tutorial yang boleh memudahkan atau melancarkan video untuk dalam membuat video pengajaran kita atau elemen yang boleh kita guna dalam dalam pengajaran dalam kelas ataupun secara online. Ini adalah salah contohnya. Yang ini adalah playlist yang saya simpan semua video-video saya di YouTube. So di sini saya tunjukkan sebarang pertanyaan boleh komen di bawah video-video tertentu saya akan jawab ya. Okey. Untuk sebagai seorang guru selalunya kita akan fikirkan cara yang sangat kreatif. Cikgu boleh dengar saya dengan jelas ya? Cikgu? Jelas-jelas. Sangat handsome. Okey. So, sebagai seorang guru kita selalu akan fikirkan cara yang sangat kreatif untuk mendapatkan fokus murid atau meningkatkan kalau kelas online kita nak tingkatkan keterlibatan. Kadang-kadang masa kelas online ke nak dapatkan banyak murid menyertai kelas online kita, saya rasa elemen salah satu elemen yang menarik adalah games. Okay? Games walaupun orang dewasa ke atau kanak-kanak suka games. Saya dah umur macam ni pun saya suka games. So walaupun dalam bilik darjah pun saya suka buat permainan dan bila datang kelas online satu cabaran saya start explore dan bila saya explore salah satu yang saya praktikan adalah yang saya lately saya jumpa adalah BlueKit. Okay. Kerana kalau games dalam PDPC dia adalah elemen yang menarik, memang murid suka. Kalau dia ada kata game sahaja dia akan fokus kerana dia nak menjawab dengan betul. Dia nak menandingi kawan-kawan dia kerana kadang macam quizy dia ada leaderboard. Jadi so, kita boleh nampak murid-murid yang jawab dengan betul, dengan pantas, namanya naik ke atas. Ini semua memberi satu keseronokan kepada murid. So, sentiasa dia menghadiri kelas, dia mengharapkan cikgunya melakukan games dalam kelas supaya dia seronok, dia akan fokus. Kalau games untuk jawab games dengan betul tu, soalan games tu, dia confirm akan fokus. Dia akan meningkatkan keterlibatan murid. Daripada sikit murid yang join bila dia tahu bahawa kawan-kawannya selalu seronok bermain games online, mesti yang lain pun akan join sekali. Okay. Okay, tajuk aplikasi yang saya nak kenalkan itu adalah website. Kita tak perlu download. Kita boleh guna terus dari Google ataupun any browser. Yang itu nama aplikasi website ini adalah dipanggil BlueKit. BlueKit. Okay. BlueKit. Kita boleh, okay, apa ya BlueKit? Okay, BlueKit, kalau cikgu selalu kenal ke Kahoot dengan Quizy. Quizy yang selalu kita panggil, okay. Quizy, Kahoot dengan games. Ini adalah, BlueKit adalah gabungan games, Kahoot, Quizy. Murid akan main, pada masa sama dia akan jawab soalan. Dan sangat menarik, memang sangat menarik. Nanti cikgu akan tengok lah. Okay, dan mereka akan main sambil belajar. Bila main, bila dia dapat reward, semua dia ada reward, semua dia ada banyak type of mode games yang murid akan main. Okay, ini adalah BlueKit. Ini adalah paparan utama BlueKit. Saya akan go through some PowerPoint slide dulu. Lepas tu kita hands-on ya cikgu-cikgu. Okay, ini adalah BlueKit. Okay, BlueKit, cikgu yang perlu login, first time sign up. Dan lepas tu setiap kali kita login supaya kita boleh track semua prestasi murid, apa yang murid buat, macam mana mereka menjawab, semua track, we can track our students. Kita boleh simpan semua set-set kita, nanti saya akan tunjukkan ya. Untuk murid, mereka boleh sign up ataupun tak perlu sebenarnya, tak perlu. Kalau dia sign up, dia boleh main sendirilah bila dia free-free, dia boleh login dan dia cari games tertentu dengan tajuk yang berkaitan dan dia boleh main sendiri. Kalau cikgu, cikgu just akan share code atau URL dan murid just click di sini, join a game. So, bila dia klik di sini, dia akan masukkan kod. Nanti saya tunjuk macam mana generate kod tersebut. Okay, ini adalah bila saya dah sign in, ini adalah paparan dashboard saya. Di sini ada banyak elemen yang kita akan hands-on nanti. Ini adalah salah satu set yang saya buat.
Dan saya boleh share. Di sini saya boleh track semua hasil saya, homework yang saya assign, yang saya boleh guna yang cikgu lain yang buat dan set yang saya buat. Okay. Ini adalah antara games yang ada. Dia ada Tower Defense, Cafe, Tower of Doom and Crazy Kingdom. Memang Cafe ni yang saya sangat suka Cafe ni. Okay. Pada okay, ini kita boleh discover. Katakan saya mengajar, saya nak ajar topik nouns. Okay, saya search lah nouns. Then kita tengok kalau ada cikgu yang buat nouns, kita just share kepada murid kita. Ataupun kalau tak ada, kita akan create sendiri. Lepas kita create, kita akan share code kepada murid di sini. Murid akan masukkan code, dia akan main. Okay, ini adalah homework-homework yang saya pernah assignkan murid. Contoh, ini saya buat untuk bengkel ini. Okay. Dan tutorial, kalau selepas kelas ini, bengkel ini kalau anda masih kurang faham, dalam YouTube saya pun saya dah buat tutorial secara penuh untuk blue kit ini. Okay, sekarang kita akan hands on ya cikgu. Cikgu, saya nak share screen Chrome lagi seorang, satu screen lagi. Saya share sekarang eh. Okay, cikgu, okay. Okay, ini adalah paparan Google saya. Okay, dalam Google, kita just search for BlueKit. BlueKit.games. Okay, BlueKit Games lah. Sorry. Sekejap eh. BlueKit Games. BlueKit Games, okay. BlueKit Games, cari yang pertama pun dia akan tunjukkan kita pilihan untuk klik ya. BlueKit. Okay, ini adalah paparan main paparan untuk BlueKit. Okay, di sini murid kalau murid kita bagi kod, dia akan join di sini. Saya tekan ya. Dia masukkan kod dan dia terus main. Okay, untuk cikgu, kita perlu sign up. For the first time, kita sign up. Okay, untuk first time kita sign up. Sign up boleh guna Gmail biasa. Kalau cikgu nak sign up guna Delima pun boleh. Yang ni kita boleh share dalam Google Classroom kita. Okay. Kita boleh guna dalam Google Classroom. Then saya akan login di sini. Saya dah sign up ya. Saya login di sini. Okay, ini adalah dashboard saya. Okay. Kalau murid dia login, dia akan main, boleh main di sini dan dia play. Okay. Di sini saya go through one by one ya. Okay. Kalau kita berbayar baru buat folder. Folder ikut topik. Tapi yang ni saya hanya akan tunjuk versi yang percuma sahaja. Okay. News. News kadang-kadang dia akan, kalau kita klik, dia akan tunjukkan game-game baru yang akan dilancarkan. Okay. Ini bakal game yang akan dilancarkan. Okay. My set. My set adalah set. Ini saya hanya pernah buat satu set di sini sahaja. So ini saya buat trial macam mana saya nak tengok. So set, lepas tu saya boleh edit lagi. Saya boleh buang set ini. Then saya boleh share link atau saya copy atau saya merge dengan set lain. Di sini adalah di sini yang kita akan main secara solo dan juga host. Nanti kita tengok ya. Okay, favorite. Katakan kita discover, kita search yang cikgu lain yang pernah buat tu, kita boleh simpan dalam favorite. So kita nak datang balik nak search tu senanglah, kita tahu yang inilah games yang pernah kita berikan kepada murid. Then homeworks. Okay, ini adalah homework-homework yang saya pernah berikan kepada murid. So ini adalah contoh kan, saya tak pernah bagi lagi. Yang ni saya buat dah secara untuk knowledge saya. Okay, this is the homework. Kalau hijau maksudnya dah complete. Kalau merah maksudnya saya belum share lagi kerana dia tak ada kod. Okay. Ini adalah permainan yang namanya cafe. Bilangan murid yang menjawab masih kosong. Due, tarikh tamat dia adalah dalam sehari. Kita boleh letak due, kita boleh extend. Katakan saya dah letak due untuk sehari, saya boleh tambah lagi due untuk seminggu lagi. Ada, kita boleh edit. Okay. Dan ini adalah kod yang saya akan share dengan murid. Nombor kod ini. Bila murid dapat kod ini, dia boleh join game dan main.
Okay, saya dah assign 3 homeworks dan ini adalah due. Satu due in a day, satu due in a hour. Okay, ini adalah homework. Di mana homework ini saya boleh just mereka main terus di sini ataupun mereka masuk dalam Google Classroom. Kan tadi saya tunjuk ada URL. URL ini kita copy link ini. Kita tekan link itu. Kita masukkan dalam Google Classroom kita. So, bila murid masuk dalam Google Classroom, dia klik link tersebut, dia akan masuk dalam bulkit dan terus main. Yang tu tak perlu kod. Kalau kita guna link, dia tak perlu guna kod. Okay, cikgu kena guna laptop kalau nak generate code. Katakan cikgu guna handphone dan create set masih boleh. Tapi bila share, cikgu hanya boleh share dengan link sahaja. So, murid kena sign up kalau melalui telefon lah. Kalau cikgu guna laptop lagi senang lah. Kerana bila guna laptop, kita boleh generate code untuk murid. Nanti kita tengok ya. Okay. Okay. Dan di sini, okay, ini adalah play, ini adalah discover. Saya tekan discover. Okay, discover kita boleh search. Macam quizy pun kita boleh search yang cikgu hasil cikgu yang lain kan. So, saya boleh search ada banyak. Okay, okay. Katakan saya nak search nouns. Search nouns. Okay, saya dah ada nouns. Okay, saya pilih lah yang mana saya nak. Ada banyak. Cikgu kita boleh pilih. Okay, katakan saya nak. Okay, saya ambil yang ni lah senang. Okay, saya dah klik satu noun. So, okay, ini adalah soalan-soalan yang ada dalam set tersebut. Kita boleh edit eh. Okay, okay, yang ni saya dah save sebagai favorite saya. Okay, yang ni yang ni diberi 25 seconds. Kita boleh tambah seconds kat murid kita. Then show answers. Kita ada jawapan di sini. Kita boleh lihat lah. Okay, ini adalah set tersebut. Okay, saya tunjuk macam mana main eh. Okay, solo. Solo, saya tekan solo. Kalau murid dia login secara secara sign up sendiri dan dia boleh discover, this is how dia play lah. Dia main solo. Okay. Okay, sekejap ya cikgu. Nanti saya dah, kalau cikgu-cikgu yang ada dengan saya ni, nanti kita try online game sekalian. Kita host a game online eh. Harap cikgu-cikgu boleh join. Okay, kalau solo, solo saya, untuk solo saya ada 5 pilihan. Okay, saya pilih cafe. Ini yang paling saya suka. Okay, cafe. Setiap hari saya boleh masuk dan main, dia akan tambahkan duit untuk saya. Kita tengok ya eh. Kalau cikgu rasa 25 saat itu sangat sikit, kita panjangkan untuk murid. Kita boleh edit. Okay, saya create new game. Okay, saya ambil new game. Ini yang saya pernah main. Eh. Saya boleh replace game atau saya main. Bila cikgu first time nak main, dia akan bagi tutorial. Tapi sini saya kata no lah. Kerana saya tunjukkan kepada cikgu. Okay, yang ni. Okay, ini adalah pelanggan dalam kafe saya. Okay, pelanggan ini nak satu roti. Saya nak kasih dia satu roti nanti dia bayar kat saya lah. Ada 3. Dan dia ada masa. Ini adalah masa 25 saat yang kita set. Kalau kita set 30, dia panjang lah. Tengah-tengah berlalu. Okay, untuk ini saya kena restock food. Saya tekan di sini. Okay, saya kena cari nouns. Sekarang topik saya nouns kan. Is he eating chocolate? Okay, mana nouns di sini? Kata nama dia adalah chocolate. Saya tekan chocolate. Yeay, betul. Dan bolehlah saya klik dalam roti itu dan saya bagi nak. Okay, pelanggan ni dah dapat. Dia bagi saya $2. Automatically duit saya di sini pun tambah $2. Okay, di sini dia nak tambah lagi. Okay, tambah dia ada banyak level cikgu. House is yellow. So, house adalah nouns. Okay. Then saya tambah lah. Okay, pergi dia. Okay. It's my school. Saya main cepat sikit eh. Okay. Okay. Saya seronok bila budak nak dapatkan semua customer tu supaya bila dia jawab semua saya boleh naik lagi. Nampak tak kunci-kunci padlock ini semua ada sebenarnya level. Dia ada banyak jenis makanan yang kita akan serve. Mountains tomorrow. So kalau kita panjangkan lagi masa, so murid ada masa untuk main. Macam saya just letak 25 saat. Okay. Okay, dia hari pertama saya dah jual 7 roti, saya ada $12. So, saya boleh upgrade shop saya. So, saya upgrade. Okay, di sini saya ada $12. So, apa yang saya boleh beli untuk $12 untuk upgrade cafe saya? Okay lah, saya nak beli cereal.
Okay, saya boleh beli lagi apa, tak cukup duit. So, saya main lah. Saya bagi next day, saya main lagi. Okay. Saya main lagi, saya nampak tak dia dah unlock lagi satu. Sekarang, customer tanya sendiri. So, dia banyak level, dia ada banyak jenis makanan yang kita akan serve customer kita. So, ada budak pun seronok lah kerana dia boleh main pada masa sama, dia belajar. So, setiap kali katakan dia tak dapat lepasi level, dia akan main banyak kali sehingga dia capai semua level tersebut. Secara indirectly, dia dah belajar, dia dah mengingati semua kata nama yang kita ajar. Okay. So, ini adalah salah satu permainan solo yang kita discover. Dan lagi satu, saya pergi balik set tadi ya. Okay, satu kita yang tu main solo. Katakan murid sign up sendiri, dia nak main secara solo. Sekarang saya nak assign kepada murid. Okay, saya nak main dengan murid. Okay. Okay, saya nak assign murid sebagai homework. Okay, so saya pilih host. Okay, host kalau kita guna handphone ini yang kita tak boleh nak try. So, saya rasa salahkan cikgu guna laptop untuk create semua game ini dan share. Murid boleh main dengan handphone. Eh. Kita pun boleh sebenarnya access tapi host ini tak boleh melalui handphone. So, host ini hanya boleh, button ini hanya berfungsi kalau kita buka laptop. Okay, then saya tekan host. Okay, saya ada dua pilihan di sini. Satu, saya assign homework kepada murid dan lagi satu, saya boleh main live dengan murid. Okay. Ada banyak games. Kalau cikgu expert mesti, hari tu saya main 2 jam. Saya nak tengok berapa level yang saya boleh pergi. Okay. Untuk, okay. Dia ada pilihan 8 games. Ada yang, yang ni yang terbaru hari tu tak ada. So, dia akan update semakin when times go, semakin hari, I mean, they have new changes are coming in. New games are coming in. Mereka tengah update dengan game-game baru. Masa saya buat hari tu hanya 8, sekarang dah ada 9. Okay. Saya ambil macam Gold Quest ni saya hanya boleh letak host game secara live. Dia kata dia kena speak dengan lag. Dia kata limit 60 player sahaja, 60 pelajar sahaja. Then kalau versi percuma 60, kalau kita berbayar dia benarkan yang lebih. Eh. Then di sini minimum at least kita perlukan 3 baru game ni seronok. Kerana dia ada power up, dia ada card yang di mana dia boleh ambil emas kawan dia, dia boleh tarik, mereka tarik antara mereka. Ada yang boleh kalahkan kawan dia, dia jadikan kosong emas dia. Kata dia boleh pergi kat kawan dia. Ada banyak features dia. Ini factory. Cafe. Macam cafe. Saya tekan cafe. Yang ni saya boleh assign homework. Yang ni yang saya boleh assign homework. Yang ni saya juga pada masa kalau saya tak nak assign as a homework, saya nak main dalam kelas online saya. Melalui platform kita boleh guna platform Zoom ke Google Meet. Kita just host. Suruh murid kita main masuk melalui kod. So saya tengok, saya akan tunjuk macam mana nak assign homework kan. Yang host tu saya nanti kemudian kita buat ya. So saya tekan homework. Okay. Ini yang kita perlu edit sikit eh. Katakan hari ni due dia 25. Cikgu rasa 25 itu singkat, cikgu tambah di sini. Tambahlah, katakan saya bagi 7 hari lah. Bagilah mereka main puas-puas. So berapa jam? 7 berapa jam yang ni lah. Tujuh hari dan sebelum 3:24 dia kena settlekan atau kita boleh edit di sini dengan mini. Then title, saya boleh masukkan title saya, nouns homework by teacher Maggie. Nama saya teacher Uma, saya letak teacher Uma. Okay. Setting, okay. Then set assign. Okay. Okay. Then set assign now. Set assign now. Okay, sekarang inilah nouns, inilah tajuk homework yang saya berikan kepada murid. Murid just pergi ke bluekit.com. Sorry ya, bluekit.com play. Ataupun dia tekan bluekit.com, dia kan ada tadi saya tunjuk join a game, dia tekan yang tu, masukkan kod ini. Okay, then ataupun cikgu kalau nak masukkan ke Google Classroom, just copy. Ctrl C ya, copy. Ataupun di sini pun dia ada link, kita boleh copy terus. Okay. Okay, copy. Then saya masuk dalam Google Classroom. Seperti yang kita pergi ke Classroom, kita assign homework, kita bahagian assign homework, kita letak klik ini dan kita kata, okay, kita bagi murid-murid, pastikan kamu habiskan homework ini dalam masa 7 hari. Apa yang anda perlu buat adalah pergi ke website bluekit.com. Kita bagi siap lah website itu dan mereka klik ke, tak perlu bagi website, sorry.
Kita bagi, okay, murid-murid klik link tersebut. Okay, link ini dah ada siap. BlueKid, link ini dah siap, BlueKid.com. So, dia bila dia klik link ini, terus dia dapat paparan game tersebut. Okay. Then, kalau kita pilih cafe, dia hanya akan main cafe lah. Okay. Then, di sini, lepas tu saya boleh track. Bagi dashboard saya, saya tengok berapa players yang main, berapa yang betul, berapa yang salah. Dan katakan 7 hari itu murid kata, teacher saya tak sempat. Dan saya extend di sini. Saya panjangkan lagi 7 hari. Okay, atau then saya boleh tengoklah berapa murid yang salah. So, saya boleh tahu okay, apa kelemahan murid-murid di sini, murid-murid saya lah yang mana soalan ini susah. Saya boleh tahap, saya boleh tahu soalan jenis macam mana yang saya pernah buat. Dari sini saya boleh conclude, okay, katakan 9/10 tu betul. So 9 tu bagus kan? Maksudnya banyak murid kita dah menguasai apa yang kita buat. So dia akan tunjukkan kita hasil. Nanti kita boleh tengok dia bahagian homework pun sekali ya. Okay. Dan di sini pun saya boleh tengok di sini homework yang saya bagi pun. Saya tekan satu Bila saya tekan homework dashboard tu, saya masih boleh track. Kerana saya tak bagi lagi murid saya. Okay, no progress, JJ, day one. Okay. So, saya boleh tengok. Okay, then murid saya, JJ. JJ dia tak main. Oh, cafe open. Okay, dia baru tengah main. Okay, dia akan tunjuk progress murid dengan nama murid. Nama murid akan join di sini. Kalau cikgu-cikgu, okay, boleh tak kita main satu? Boleh. Saya ambil kata nama. Kata nama, kata... boleh cikgu. Boleh kita jawab soalan dulu? Ah ya, boleh. Soalan ya? Okey. Ya. Soalan dia interesting tetapi free 60 PPS only. At a time or all the time? No, at the time sahaja. Maksudnya kelas cikgu tak mungkin lebih daripada 60 orang kan. Just assign untuk kelas tersebut lah. Nanti cikgu assign untuk kelas lain. That means pada waktu yang sama 60 murid boleh masuk. Maksudnya bila saya host sekarang, katakan kita nak main sekarang, hanya 60 saja boleh masuk pada masa tu. Okay. Maksudnya kalau host secara live, katakan saya dalam Google Meet sekarang, saya tengah mengajar kelas ya. Selalunya kelas paling banyak pun 50 orang katakannya. So 50 tu memang boleh masuk lah dalam masa 50 orang tu main. Okay. Faham. Kalau homework, no unlimited. Katakan homework cikgu ada 3 kelas, cikgu just assign untuk 3 kelas tu lah. Okay cikgu. Okay. Harap menjawab persoalan cikgu Suzana. Okay, teruskan teacher. Okay, katakan saya pilih 10 ini Kita main sekarang. Okay, saya nak buat live dengan murid. Okay, ni adalah soalan-soalan dia, 25 second. Okay, yang ni host. Kalau saya tekan host. Okay, sekarang saya pilih goal. Ini pun menarik. Okay, yang ni saya tak boleh assign homework tapi saya boleh host game. Okay. Kalau yang berbayar baru kita ada 1,000 lebih lah. Kalau untuk yang free dia bagi 60. Tapi yang berbayar lah cikgu saya rasa okay juga. Nanti saya tunjuk plan dia. Saya rasa masih dalam tahap kemampuan kita. Okay, kita tengok nanti yang saya tunjuk macam bayaran dia. Okay, sekarang kita main lah cikgu siapa yang rasa okay. Kita try main. Kita tengok macam mana game ini ya. Kita saya host game. Okay, time adalah 7 minit. Selepas 7 minit dia akan end. So kita singkatkanlah. Selepas 5 minit saja dia akan ada instruction. Dia benarkan murid yang lambat. Jom katakan murid itu internet dia slow, dia lambat join. So kita benarkan dia join. Kita masukkan nama dan show instruction. Okay. Kita pilih sama ada nak time ke atau kita ada set goal. Okay. Kita boleh pilih antara ini. Time. Selepas tu 5 minit saya nak dia berhenti, saya pilih time setting lah. Ataupun saya nak goal. Sesiapa murid yang dah capai 1 juta goal atau 10,000 goal game tamat. Salah satu. So di sini saya pilih time. Okay, then saya host now. Okay.
Cikgu-cikgu yang dah boleh, cikgu-cikgu boleh pergi bluekit.com dan masukkan nombor ni 658245. Okay, nombor dia, sorry yang cikgu saya tunjuk balik. Ada cikgu-cikgu kita dah masuk dah. 658245. 658245. Saya pun masuk kan, saya guna ada nama. Nama saya letak Umar ya. Okay, nanti saya boleh tunjukkan paparan murid sebab tu saya pun login eh. Okay, so bila murid masuk, dia akan ada pilihan blok. Dia bolehlah pilih muka-muka yang comel-comel ni. Okay, di sini saya pilih. Dia tunjuk kawan-kawan dia yang dah ambil tu, saya tak boleh ambil. Yang ni dia tunjuk yang dah orang dah ambil. Nampak tak ada manusia-manusia? Ini saya ambil buruhan tu lah, orang tak ambil lagi. Okay. Terima kasih cikgu. Very sporting everyone. Ada yang unlock cikgu eh. Okay, saya akan tunggu untuk semua murid, 24 players. Ada lagi, saya tunggu bila saya rasa semua murid saya dah join. Okay, katakan yang lambat join pun saya masih benarkan eh. Okay, bila sampai 40, kita start eh. Okay, dah 40 players lah, ada banyak. Okay, nanti yang lambat masuk pun boleh masuk. Okay, then bila cikgu dah rasa okay, semua murid dah masuk, okay, kita start. Okay, sekarang saya nak start. Okay. Boleh ambil gold daripada orang lain. Okay. Good luck. Okay. Di screen cikgu akan ada soalan eh. Dia akan tanya soalan cikgu-cikgu jawab. So cikgu pada bila murid menjawab ayah menanam apa. Apa ya, menanam pokok rambutan. Okay, betul. So, saya boleh pilih chest ni. Saya habis gold saya 25% hilang. Klik dan bekerja doktor di mana? Di hospital. Saya pilih lah ini based on luck. Gold saya dah double. Tapi gold saya masih kosong. So, tak ada. So, kita tengok progress murid. Nampak cikgu-cikgu main. Dia akan ada power up card. Nanti cikgu boleh ambil gold kawan cikgu lain. Kalau kena, okay. Nampak macam ada cikgu Candy Ahling, dia swap gold dengan cikgu Siti Adiba. So dia, kalau cikgu Siti Adiba tu ada banyak gold, habislah gold dia. Kerana kawan orang lain dah ambil. Yang gold yang pertama lah oleh cikgu V. Siapa nak gold dia boleh kalau dapat ni. Madam Smoothie dah datang tempat kelima. Kita boleh swap. Katakan gold kita sikit. Bila dapat card macam ni, kita bolehlah cari orang yang banyak gold dan ambil gold dia. So murid main focus di sini adalah dia nak tarik semua gold-gold kawan dia supaya dia di tempat pertama. Tadi Cikgu V tempat pertama sekarang Cikgu Zaza. Cikgu Zaza kalau dia dapat satu Zaza. Ya, Zaza dapat 149 gol dari N. So cikgu sebagai cikgu kita perhatikanlah murid kita main. Kan yang satu keseluruhan kan bila tengok murid kita pun wow bagus kan dia boleh jawab dengan betul. Kalau dia jawab salah, dia tak boleh dapat chest tu. Dia tak boleh buka salah satu peti tu. So dia kena pastikan jawapan dia betul supaya dia boleh main dengan ni dapat gol-gol ni. Hello.
hantar kat guard, hantar kat guard. Okey ya. Okey. Seronok kan cikgu? Ini just senok, boleh senok. Pilih kafe, boleh main kafe. Ada banyak lagi yang kita boleh main. Ada banyak, dia 8-9 game. Kita boleh try satu-satu. Teacher. Ya? Ada cikgu tanya ni, apa untuk ajar maths ada contoh tak? Untuk ajar matematik. Oh, maths pun boleh. Nah, nanti saya teacher saya akan tunjukkan macam mana kita nak create Yang ni sesuai untuk semua subjek. Okey, terima kasih. Kalau nanti masa saya create tu saya boleh kita boleh upload gambar. Katakan maths dia ada gambar aja. Kita boleh upload gambar. Okey, nanti yang ni selepas kita tamat saya akan tunjuk macam mana kita nak create. Cikgu ada masa kan? Okey. Kita buat sama-sama tadi. Okey, kita end 5 minit banyak sangat kot. Okey, ada seorang cikgu ni dah 30G. End now Okey, sekarang saya end now. Kalau 3 minit tepat saya end lah. Okay, saya dah end. Okay, kita tengok final. Yeay, tempat ketiga lah Cikgu Nim. Tempat pertama, Cikgu Wee. Cikgu Nori tempat kedua. Tanya. So, ada yang lain kita boleh tengok berapa gol. Okay, Cikgu Kina dapat yang ni. Cikgu Miol, Cikgu Jin, Cikgu Aha, Ainu. Kita boleh nampak semua track ke murid kita. Tanya semua. Kalau betul-betul emas kan seronok Kita boleh tengok view again, boleh main sekali lagi. Kalau murid rasa cikgu tak puas nak main lagi sekali pun boleh. Dan kita tengok view report. Okay, view report 60 murid. Tadi ada 60 players. 995 adalah betul. Ada 66 jawapan yang salah diberikan oleh murid. Dan setiap murid saya tahu, okay, satu salah. Okay. Ini adalah so saya boleh track semua murid saya. Murid yang banyak salah saya tahu. Dia kurang faham apa yang saya ajar. Walaupun then saya tahulah saya boleh track murid saya di sini. Okay sekarang yang ni dari discover. Kita ambil yang dashboard saya. Then saya boleh tengok my set. Okay yang ni yang saya create. Okay, saya akan tunjuk macam mana kita nak create ikut subjek Okay, katakan yang ni saya tekan di sini yang ada batang pensel ni, create. Okay, saya nak buat homework untuk saya nak create set saya sendiri. Okay, cover image. Okay, cover image size dia kena bawa 2.5 MB sahaja. Katakan gambar cikgu besar, cikgu gunalah aplikasi online yang boleh size kecilkan saiz gambar. Kan ada banyak resize photo editor dan resizekan masukkanlah. Okay, then di sini saya boleh copy untuk cover saya sahajalah cover. Macam tadi kita tengok ada cover kan, saya boleh letak cover ataupun saya ambil daripada gallery. Kadang-kadang kalau dia rasa tak sesuai gambar dia, cikgu upload gambar sendiri Atau boleh copy link gambar tersebut daripada internet atau Google search. Itu kan dia selalu akan bagi link gambar. Kita just ambil dan kita masukkan di sini. Ini adalah cover saya. Title saya katakan kata nama. Description. Jawab semua soalan. Ataupun cikgu nak tulis nota di sini pun boleh. Okay, di sini cikgu boleh set public atau private. Kalau cikgu set public, bolehlah cikgu lain pun boleh share Kalau murid boleh, kalau murid bukan murid cikgu nak main pun bolehlah murid lain pun main Kalau kita boleh letak, boleh private, hanya murid kita sahaja boleh main dengan kod yang kita bagi. Dan okay, creation kita boleh buat secara manual ataupun kalau cikgu ada quiz di Quizlet. Kalau cikgu ada account di Quizlet dan cikgu ada banyak set di Quizlet, kita import daripada Quizlet. Okay, di sini saya akan buat manual Saya dah klik dan sebab saya create set. Okay. Kadang-kadang kita akan rasa puas bila kita create sendiri set kita.
Okey, di sini adalah kawan saya kata nama. Okey, di sini saya boleh edit lagi, edit info. Dan yang ni saya letakkan public, dan saya boleh save set saya nanti. Yang ni time limit. Time limit 50 second. Semua soalan saya letak 15 saat, saya tukar kepada 30 saat. Okey, confirm. Semua soalan murid ada 30 saat untuk jawab. Yang ni saya masih boleh import daripada Quizlet atau saya buat soalan saya sendiri. Sesuai untuk semua subjek. Kerana katakan soalan cikgu tu ada gambar. Cikgu boleh masukkan gambar di sini. Kalau gambar tu terlampau besar, cikgu just resize gambar tersebut dan masukkan. Okay. Saya try satu. Upload file. Cikgu setakat ini jelas eh? Kalau cikgu yang tak jelas, tolong masukkan dalam komen. Saya jawab eh. Teacher, ada dua soalan teacher. Boleh jawab ke? Ya. Ada dua soalan sekarang ni. Yang pertama, okay, apa maksud upgrade kat bawah tu? Oh, upgrade kita disuruh kita belilah. Okay, dia suruh beli kan? Okay. Nanti saya tunjuk pelan beli dia eh, di sini. Okay. Di sini. Di bahagian setting nanti dia ada plan dia untuk beli. Nanti kita tengok lah. Bulanan dia adalah RM12 untuk setahun. That means satu bulan RM12. Kalau setahun RM20. Kalau kita nak cancel setiap bulan lah. Katakan saya nak guna satu bulan sahaja pun ada bayaran dia. Nanti kita tengok lah cikgu. Dan lagi satu soalan cikgu. Okay, lagi satu soalan daripada cikgu Siti Adibah. Apa rekod keputusan murid ni akan tersimpan ke cikgu? Rekod keputusan tu. Dia simpan. Simpan lah. Dia simpan kan? Kita boleh masa kita download tu sebenarnya kita lah. Kita boleh download sendiri kat cikgu kan? Okay, okay. Cikgu boleh print nanti. Okay. Masih tapi dia tak tunjuk di dalam Google Classroom kan? Kita kena masuk dalam booklet, blue kit dan tengok. Okay. So ini sekarang saya dapat masukkan gambar ini. Okay, gambar ini. Okay. Nyatakan kata nama benda. Ada banyak kata nama untuk manusia, kata nama manusia. Cikgu abaikan kalau salah soalan saya. Okey, katakan budak lelaki. We just for this abaikan soalan saya terus tu dia salah. TV. Dan di sini matahari. Dan lagi tingkap. Okay, lepas kita dah masukkan jawapan-jawapan kita. Untuk matematik, cikgu kita boleh guna nombor. Okay, contoh 3 campur 4 sama dengan. Kalau cikgu ada gambar aja, just masukkan gambar aja di sini lah. So untuk sains pun samalah, nyatakan pemboleh ubah yang boleh dimalarkan. Okay, nyatakan pemboleh ubah yang boleh dimanipulasikan. Dan kita masukkan jawapan. Dan katakan jawapan ini yang betul, cikgu klik siap. Okay. Sesuai juga untuk budak sekolah menengah. Yes. So time limit saya dah saya set balik di sini 30 saat. Okay. Random. Katakan nanti murid main setiap kali dia akan randomly ubah-ubah soalan dan saya save. Okay, saya save. Okay, soalan pertama saya dah save. Then, saya tambah, okay, show answers. Okay, ada jawapan, 4 jawapan. Untuk dalam masa 30 saat, saya boleh lagi edit atau saya buang. Buang di sini. Copy ni hanya untuk, okay, boleh. Copy, saya rasa yang ni saya remove, saya tukar gambar lain. Okay, so jawapan. Dan saya set. Dan 30 saat juga saya bagi dan saya save. Kita buat satu soalan matematik kan cikgu.
Then saya tambah add question, katakan okay, jawab A. Apa jawapannya? Nanti cikgu masukkan jawapan. Cikgu tahu simbol cikgu gunalah. Okey, katakan contoh Okey, ini. Then saya set time balik 30 saat. Then saya save. Kita boleh masukkan raja graf. Tak apa, eksperimen. Then boleh nampak. Kalau tak masukkan, just tulis nombor sahajalah. Then saya dah save, set saya. Lepas saya save, dia wujud dalam bahagian sini. Okay, di sini saya boleh host. Okay, di sini saya boleh masih boleh edit, saya boleh delete. Di sini saya boleh share link, saya boleh copy link di sini. Ataupun saya assign homework sekarang. Okay, saya tekan host. Okay, saya pilih kafe lah. Kafe hanya beberapa yang boleh sebagai homework. Yang ni tower boleh, kafe boleh, macam Gold Quest ni tak boleh. So saya pilih tower defense, saya assign sebagai homework. Saya set macam tadi. Then timing Okay, then saya assign now. Lepas saya dah assign, dia akan masuk, inilah kod yang saya akan share dalam group class ataupun saya copy link ini copy dan just click di sini dia akan copy dan kita akan masukkan dalam Google Classroom. Nanti kita datang balik di sini kita boleh tengoklah progress murid-murid kita. Di sini wujud nama murid nanti. Okay, ini adalah create. Okay. Sorry. Okay. So ada my set. Set ni saya boleh ni. Then ini adalah statistics. Okay. Statistics dia akan tunjukkan apa progress kita. Tadi dalam game yang tadi saya main tu, saya adalah tempat yang ke-60. Game yang tadi kita main online tadi yang cikgu, saya tempat saya adalah yang last kali 60. So saya boleh nampak progress saya sendiri kalau saya main lah. Murid pun saya boleh nampak di sini game yang AI ni tak perlu. Ini just kalau murid dan mereka akan masukkan chat room. Ini ada satu chat room di sini. Okay. Then dia akan tunjuk semua hasil kita di sini lah. Kerana saya tak pernah, masih baru saya tak guna lagi. So dia tulis kosong di sini. Okay, di sini adalah market. Okay, hasil permainan yang saya dah main, saya dapat RM61. Kalau murid sign up, yang ni semua dia akan dapat. Yes, kalau murid just main dengan kod kita, dia tak login kan. So dia tak dapat yang ni semualah. Kalau murid kita sarankan dia login, sign up, dia boleh discover game dengan sendiri dan dia boleh pilih jenis game yang dia nak main dan dia boleh upgrade blok-blok di sini. Okay, bila dia main, dia boleh dapat cash di sini. Macam tadi saya dah main selama ini, dah 3-4 hari saya main, saya dapat $61. Dan saya pilih lah yang mana blok saya nak upgrade. Nanti saya tunjuk blok kan. Blok ada di sini. Okay. Sini saya rasa untuk cafe saya perlukan breakfast. Saya nak tambah menu saya. Saya tekan. So saya akan belikan dengan 15 token ini ya. Saya kata yes. So bila murid yang sign up pun seronok dia ada blok-blok dia sendiri. Dia boleh tambah blok-blok dia. Saya dah dapat milk. Okay, saya boleh beli lagi dekat dari space. Okay, yang space pun saya boleh beli kerana masih ada duit lagi kan? Yes. So kalau kita sarankan murid login lagi lah seronok kerana dia boleh dapat blok-blok ni, dia boleh tambah blok, dia boleh unlock banyak level lagi dalam game-game. Saya dapat alien. Okay, ini adalah blok-blok yang sedia ada.
Then saya dah buat pertambahan. Okay. Yang ni tadi saya pilih bulungan tu, saya boleh tukar blok saya. Okay, lupa saya. Okay. Yang ni, okay. Tadi kan saya beli. Yang ni yang saya selama ini saya dah beli. Okay, saya dah beli yogurt. Kalau saya tak nak, saya boleh jual balik. Okay, katakan saya nak beli benda lain tapi duit tak cukup, saya jual balik. So, saya boleh tambahlah, boleh beli semua blok ini. Dia boleh main sehinggalah dia boleh unlock sampai semua blok ini dia dah dapat beli. Ini adalah blok. Okay. Then, ini adalah setting. Okay, account information. Saya guna account D5 untuk sign. Cikgu boleh guna email apapun untuk sign. Then, yes, kalau cikgu add a referral, kalau cikgu nak guna benda ini full version secara free, cikgu boleh guna referral code cikgu. Katakan referral saya, username saya adalah Teacher Magi. Kalau kawan cikgu yang beli, masukkan nama saya, katakan Teacher Magi, 7 orang beli, saya akan dapat 1 bulan terpercuma. Ya. Yeah. Then yang ni upgrade. Okay, kita tengok upgrade. Yes, ini upgrade. Yang macam tadi, free. Yang saya tunjuk adalah free. Kalau yang plus, $2.99, $3 lah. That means RM12 sebulan. Kita kena bayar yearly. Dia akan charge kita secara tahunan. Kita dapat semua ini. Student bonus. Kita boleh copy and duplicate set cikgu lain. Kita boleh copy the set dia dan kita edit ikut kesesuaian dia. Then dia boleh, ada banyak features ya, penambahan di sini. So RM12 sebulan. Kalau setahun, RM144 lah. Ataupun cikgu nak, saya tak nak, saya hanya nak guna untuk bulan ini sahaja. Satu bulanan $5 lah. That means dekat RM24, RM20 macam tu. Then kita boleh cancel. Katakan saya nak untuk bulan March saja, saya bayar untuk bulan March. Untuk bulan April tu, akhir March tu saya akan cancel. Guna credit card eh. Okay, kalau nak discount, kita boleh bayar beli secara group. Secara group atau cikgu tak nak bayar tapi cikgu nak dapatkan full version, cikgu guna yang referral tadi lah. Yang referral tu. Kalau cikgu refer, 7 orang. Yes, katakan ada orang refer saya masukkan nama referral di sini dan orang tu dalam track dia akan dapat satu. Kalau dia dapat dapat 7 orang yang dapat beli game sini, then dia jadi 1 bulan free untuk dia. Dia boleh access semua features. Okay, kita boleh main di sini, join game, kita masukkan ID. Okay. Ni history. History adalah apa yang saya dah pernah buat. Main Ini adalah game-game yang pernah saya main dulu. Yang tadi kita main yang ni kata nama. Okay, homework. Okay. Ini sajalah cikgu. Cikgu, ada soalan dia, cikgu? Ya. Okay, daripada cikgu Siti Azira binti Zainal. Dia tanya berapa banyak soalan yang boleh dibuat dalam satu-satu aktiviti? Okay, kita saya pernah tengok cikgu saya tak pernah try banyak tapi dalam discount itu saya pernah tengok ada cikgu yang buat sampai 30 soalan. 30 soalan. Ada yang pernah buat banyak, that means 30 itu boleh lah, kita boleh try sehingga 30 soalan, 30 tu? Yes. Ni ada banyak ni, 129 tu. Berapa? Tu nampak dah, nampak cikgu betulkan tu, 129 questions tu. Ada kan cik. Kenapa saya tak nampak? Yes, mana? Tu. Yes, tengok 129 soalan. So banyak lah. Kita tekan yang matematik ini yang cikgu. Kita tengok macam mana cikgu ni buat matematik dia. Okay, division, bahagi. Dia bagi murid. So dia bagi 129 soalan. Sekali dengan jawapan. So kita boleh assign homework. Atau main solo, kita boleh save as favorite. Kalau kita berbayar, kita boleh copy cikgu, duplicate cikgu ini punya. Then kita edit ikut kesesuaian. Kalau cikgu rasa okay soalan ni tak apa, saya tak nak. Kalau kita upgrade, kita boleh edit lah. Then saya host. So saya pilih salah satu game racing, katakan racing. Saya pilih racing. Untuk racing, saya boleh, ini secara online saja saya boleh buat. Cikgu secara live host game. Kalau saya nak assign saya as a homework, saya pilih cafe lah. Assign as a homework. So saya boleh bagi soalan ini, 129 soalan, nak kepada murid. Cikgu lagi soalan?
Soalan kedua daripada Cikgu Primalata Thayan, dia tanya bagaimana nak buat bayaran Cikgu? Kredit card. Oh, kredit card dah. Okey, okey. Ya, yeah, okay, kita try yang Cikgu. Okey. Upgrade, katakan saya nak ambil ni buy now. Okey. Saya nak pilih cakap now. Bila cakap dia akan minta kredit card kita lah, tapi dia secure. Cikgu, dia guna third party yang secure untuk kredit card kita. Itu saya cakap. So dia minta ke bahagian kredit card kita lah. Yes, dia perlu kredit card. Pay with card. Okay. Cikgu lagi soalan? Okay. Kita boleh refer kat kawan. Kata kawan kita nak beli. Okay, kita refer then. Saya tekan refer a friend. Ini adalah username saya. Bila kawan tu beli, dia boleh masukkan username saya. Then saya akan nampak berapa kawan saya dah guna user saya. Kalau 7/7, saya dapat booklet for free untuk 1 bulan. Blue kit. Okay. So memang kalau cikgu explore game-game lain, ada yang sangat menarik. Kalau bagi dari aspek murid, bila ada permainan dalam quiz tu, dia akan main sajalah sehingga dia capai semua level, dia nak kalahkan kawan dia. Kerana selalu dalam permainan kita nak kawal, kita nak menang, kita nak kalahkan orang lain. So dia akan buatlah terbaik. So untuk jawab soalan tersebut, mesti dia akan belajar apa yang kita tunjukkan, atau mungkin dia go through balik, dia refresh apa yang kita ajar, atau kita bagikan dia video PDPC, dia akan tengok betul-betul video tersebut dan jawab supaya dia boleh jawab kuis-kuis ini. Okay. Ya, ada apa-apa lagi cikgu yang boleh cikgu nak kongsikan lagi? Semua subjek boleh. Cikgu boleh create di sini dan share games. Ada banyak games. Ini yang market saya dah tunjuk. Ini blocks kita, statistics, create. Semua saya dah tunjuk cikgu. Kalau cikgu ada soalan boleh tanya, saya boleh jawab. Okey. Saya tengah tengok soalan daripada kita tengok kalau ada sains ya, kalau kita tengok sains apa macam sains. Okey, kita tengok ni. This sebenarnya okey. Ini sesuai untuk semua subjek kerana kita boleh menaikkan gambar. Okey. So memang sesuai untuk semua subjek ke lah. Cikgu, ada cikgu tanya, cikgu Nurpati tanya bahasa Arab boleh ke? Boleh kan rasanya? Kalau cikgu bahasa ada keyboard yang bahasa Arab tu boleh. Then nak create set itu unlimited. Macam game-game lain dia hanya benarkan, kalau free dia hanya benarkan 5 sahaja, kita 5 set sahaja. Setengah macam setengah game dia hanya benarkan dalam 1 bulan hanya boleh buat 3 set sahaja. So yang ni no, unlimited. Yang ni cikgu boleh create banyak set dalam sebulan. Cikgu Razie dengar? Ya, dengar cikgu. Macam homework tadi yang macam saya nak create set saya. Kalau kan setengah games kan dia ada limitasi. Setengah game dia kata okay, kita hanya boleh create 5 games. Macam ada setengah game dia hanya boleh ada 5 sahaja untuk 1 bulan. Setengah tu hanya benarkan 3 game sahaja dalam 1 bulan. 3 set sahaja untuk free version. Yang ini kita boleh create banyak set. Katakan cikgu setiap hari nak buat satu soalan. Katakan 30 set sebulan pun boleh. Tak ada limitasi. Kalau cikgu beli tu apa yang best ni, cikgu kita boleh duplicate, kita report dia lagi detail. Dan pemain dalam satu game tu boleh 1,000. Katakan sekarang kan 1,000 cikgu boleh masuk. Itu sajalah. Saya rasa free version ni pun memang okey sangat lah. Tapi apa yang free version ni tak boleh buat lah, saya tak boleh edit cikgu lain punya quiz. Saya hanya boleh assign. Saya nak edit soalan tu tak boleh. Kerana features copy tu dia hanya, okey saya tunjuk.
saya nak copy, duplicate dia. Tak boleh, kerana dia suruh saya upgrade. Oh, kemarin kalau dah upgrade boleh duplicate lah. Ya, duplicate. Kalau cikgu rasa semua soalan dia betul, cikgu rasa okay, dan cikgu terus assign lah. Assign homework. Ataupun kita tengok soalan dia, kita buka tab lagi satu, just ambil soalan-soalan yang rasa sesuai, kita create barulah kan, dia benarkan kita create banyak. Banyak saya kita create. Saya rasa kalau kita create tu lagi puas lah, kita just copy paste. Ataupun cikgu ada dari Quizlet, cikgu boleh import dari Quizlet. Maknanya kita buat daripada Quizlet siap-siap dan import lah. Kalau cikgu ada Quizlet boleh import lah. Kalau tak, just create terus dari sini. Cikgu kan senang nak create. Kita boleh ambil image dari URL atau copy. Kita drag and drop atau kita ambil upload daripada image kita lah. Dan kita create. Macam tadi yang saya create. Ini dashboard saya. Homework. Okay. Saya tunjuk semua homework. Dengar, dalam masa 2 hari saya dah buat yang ini semua. Yang merah maksudnya saya belum assign. Murid saya tak dapat lagi kerana saya tak complete create betul-betul. Kalau hijau maksudnya saya dah bagikan murid-murid dah dapat terima homework ini. Merah ini belum. So saya edit baliklah, saya masuk. Kalau cikgu nampak merah ini masuk, then ada orang main. Ini murid saya tadi main. Saya bagi dia code. So saya belum mula assign tadi lah. Cikgu lagi soalan? Okay, saya rasa itu sahaja. Nampaknya tak ada soalan dah. Ramai yang bagi tahu memang apa. Okay, ada lagi satu tengok. Okay, daripada cikgu Fairuz. Quizlet dengan Quizzes sama tak? Maaf, saya tak pasti Quizlet tu apa. Quizlet pun bagus. Quizlet tu macam Quizzy, dia bentuk games juga kan. Quizzy, dia bentuk game. Quizlet, okay kita buka lah cikgu. Quizlet, ada flashcard. Ada cara dia yang lain. Dia learning tools and flashcard. Saya tak pernah ni, tapi saya pernah belajar untuk satu subjek exam saya nak buat tu dalam Quizlet ni. Dalam Quizlet tu ada banyak flashcard sekali dengan jawapan. So daripada saya baca buku yang besar tu, saya just guna flashcard daripada Quizzy yang cikgu tu sediakan, dan saya dapat jawapan terus. Okay. So yang ni parents pun boleh login and teacher pun boleh login. Okay, kita try ya. Okay, kita try. Contribute Gmail. Dia tunjuk saya punya information kerana apa yang saya belajar adalah untuk Google Educator dulu. Untuk Google Certification, Quizlet ada banyak soalan untuk Google Certified, untuk Google Exam 1, Google Educator 1. So saya, untuk Certification 1, saya banyak set yang saya belajar dari sini lah. Terus saya baca soalan, saya jawab. Sebab tu dia tunjuk bahagian saya ni Google yang saya pernah belajar. So kita boleh search. Okay, saya search lah. Okay, saya search untuk ni. Okay, contoh. Okay. Flashcard. Saya pilih flashcard. Dia keluar dalam bentuk flashcard. Saya pilih flashcard. Saya nak study. Sekarang saya nak belajar katakan. Okay, true. Dia akan keluar soalan. Klik. Microsoft Word, PowerPoint, Excel documents. Dia sekali dengan files, audio pun ada kalau kita nak audio. Files, PDFs. Microsoft Word, PowerPoint, Excel documents, most movie files, most photo files. So, jawapan dia terus. Ada banyak. Cikgu kena explore. Quizzy pun sangat menarik. Kita ada test, kita boleh buat match, play pun game. Flashcard. Tapi apa yang pernah saya guna dalam Quizlet adalah untuk saya guna flashcard yang sedia ada dengan jawapan saya main. That means I want to know apa jawapan untuk saya, untuk exam saya adalah Google Certified Educator tu. Okay. Okay. Jadi harap bagi terjawablah persoalan cikgu tadi ya. Okay. Kalau cikgu rasa Quizlet pun cikgu boleh clear dan send kat murid, saya rasa
kalau yang bentuk games lagi menarik untuk pergi kat murid lah, kalau murid boleh main. Kerana saya pun hari tu main 2 jam. Kerana saya nak tengok macam berapa level saya boleh pergi sampai level 7. So setiap level yang tadi macam cafe tu kan dia ada pingan dia unlock. Ada semua game pun boleh unlock. Kita try satu game lagi ya, cikgu. Okay, kita try. Okay, okay, saya pergi solo lah. Okay, saya pergi ambil solo eh. Solo means self-learning back. That means kita sendiri main lah tanpa tak perlu update yang kita main tu tak ada update kat cikgu ke apa. Kan murid boleh main secara solo. That means dia main untuk pengetahuan dia sendiri lah. Kita check lagi satu game eh. Okay, cikgu. Cikgu, sorry ya. Internet saya tiba-tiba slow. Sekejap, cikgu. Okey. Ayah, kita dah game ada semua game saya dah try, 4 game saya dah try memang sangat menarik. Dia ada feature-feature yang lain. Macam racing game tu, cikgu, bila kita mainkan racing game, dia akan tunjuk dalam racing, budak-budak racing antara satu sama lain. Bila dia jawab betul, dia akan race. Okey. Kalau main solo, pilihan dia 5 sahajalah. Okey, kita ambil tahu defense. Okey, sementara tu cikgu, cikgu saya dah letakkan link untuk sijil pada petang ini. Jadi sila klik menggunakan email edidik dan MOE saja ya. Dan link akan ditutup pada jam 5.45 petang. Okey, cikgu boleh kliklah. Jadi harapkan cikgu tak tambah lagi komen ni supaya link tu tak terlepas ke atas ya. Okey. Cikgu pilih card. Okey, saya pilih card damage 5. Okay. Okay. So cara dia main ni baru saya tak pernah explore lagi. So memang menarik kalau murid dia bila dah ini dia akan tembak. Oh, dia tembak dia punya ini. Space game. Okay. Okay. Boss. Racing game pun sangat menarik, cikgu. Kalau kita main live, lagi menarik. Okay, horse. Yang ni kalau cikgu-cikgu boleh masuk, kalau siapa yang rasa boleh main, kita try main. Thank you.
Okay, kita saya start dah. Kita tengok 6 murid ni. Okay, dan ini adalah racing. Setiap kali mereka jawab, kita nampak lah macam mana pergerakan. Ini adalah paparan guru. Guru boleh tengok macam mana murid dia bergerak. Paparan murid adalah soalan dan jawapan. So, bila kita buat meet, so murid pada masa sama dia main, dia boleh tengok skrin cikgu dia, dia boleh nampak siapa yang tengah ke depan. So, dia bila dia nampak dia masih ke belakang, dia akan main cepat-cepat. Dia akan jawab semua, try jawab semua betul. Murid ni pandai dia dari depan. Cepat-cepat. Yang lain cepat. So kita boleh bagi budak kita seronok lah. Sekarang kita ada burung nuri. Cepat burung nuri. Cepat. Okay, sekarang we have dog. Cepat. Horse. Kuda ke depan, cepat potong kuda. So kita boleh bagi reaction for our students to get more excited. Kuda nak capai tamat, dia nak tamat. Cepat potong dia. Masih ada masa kalau murid main dengan cepat, dengan betul, dia boleh ke depan. Kita dah ada satu pemenang. Kita tengok siapa yang kedua. Dah ada kedua pemenang. So kita boleh biarlah. Okay, final standings then. Dia tunjuk. Yang pertama adalah Cikgu O. Syam. Cikgu O. Okay. Tahniah Cikgu O, tahniah. Dan yang seterusnya adalah Cikgu-Cikgu ni. Okay. So seronok kan? Budak akan seronok. Cikgu-Cikgu try sekali kan? Mesti mereka akan happy. Jadi terima kasih saya ucapkan sekali lagi disyukurkan kepada Teacher Umar di atas perkongsian beliau sebentar tadi. Jadi saya rasa bolehlah jadikan alternatif untuk kita gunakan bersama dengan murid-murid kita. Lagipun sekolah pun dah dekat nak buka sekarang ni. Jadi selain daripada gamification yang dah sedia ada tu, kita bertambah ya. Saya pun teruja tengok game dia. Banyak lah. Menarik. Sangat-sangat menarik. Ya, dan murid-murid sekolah rendah saya rasa sekolah sekolah rendah pasti minatnya. Okay. Jadi cikgu sesuai untuk sekolah menengah. Saya yang dewasa pun boleh main 2 jam non-stop. Okay. Cikgu Umar yang dah dewasa boleh main. Jadi saya rasa bolehlah kita gunakan. Dimanfaatkan. Jadi terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Teacher Umar di atas inisiatif beliau untuk berkongsi. Jadi sekarang ni saya akan share link dalam bentuk QR code. Kalau cikgu nak nak scan, saya akan share link dalam bentuk QR code. Dan cikgu boleh scan lah. Okay dan link ini akan tutup pada jam 5.45 petang ya. Jadi sementara tu ada apa-apa lagi kata-kata akhir daripada cikgu, daripada Cik Umar untuk guru-guru kita di luar sana? Cikgu, kalau walaupun dah sekolah dah buka, cikgu, kita boleh masih buat online. So kita bagilah seminggu sekali kerja rumah secara online. Nanti murid akan lupa macam Google Classroom lah, macam nak access semua. So bila kita bagi seminggu sekali, mesti mereka, at least mereka, and fun is fun. Lagi satu, mereka akan keep track on technologies and all that. Oh, dia, kita, at least seminggu sekali kita bagilah element game online untuk mereka main. Yes, boleh main dalam kelas at the same time. Kalau katakan cikgu bahasa English, dia boleh bawa ke makmal dan main on live on the same time. So ada banyak caranya kita nak apply element game ni dalam bilik darjah. Okay. Then betul, at least pagi sekali, seminggu sekali ada keep on have the Google Classroom, mereka ada ID itu ada kan. So sentiasa bagi mereka access Google Classroom, mereka dah habiskan assignment satu tu. Okay, mungkin pelajaran hari ni saya tak bagi homework. Homework bertulis, saya bagi homework secara online. Okay, murid yang tak dapat access tu bolehlah dia guna makmal komputer.
Atau kita pergi kelonggaran siapa yang boleh access sebagai latihan tambahan untuk pengukuhkan pengetahuan dia, kita boleh bagi. Jadi poin pentingnya sebab game ini boleh diintegrasi dengan Google Classroom. Jadi kita dapat naikkan dua penggunaan lah. Penggunaan game ni dan juga Google Classroom sekali naik. Okey, jadi manfaat dia banyak lah. InsyaAllah. Okey. Kalau murid sign up, kita introduce ini, kalau kita suruh sarankan murid sign up, bila dia free dia akan masuk sendiri, tanya cari tajuk tersebut dan dia boleh main secara solo. Okey. Jadi saya rasa itu sahaja. Kita pun dah bersiaran lebih kurang 1 jam suku, 1 jam 12 minit. Jadi kepada guru-guru, perasan guru yang setia kekal sehingga ke akhir siaran ini, saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana komitmen anda, dan kita akan berjumpa lagi di siri-siri yang akan datang. Terima kasih juga diucapkan kepada Teacher Umar di atas perkongsian beliau, dan kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye-bye.